يا ربنا اعترفنا بأننا أقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا أقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا فاتب علينا توبةً تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات فاتب علينا توبةً تغسل لكل حوبة واستر لنا يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اسرفنا واغفر لي والدينا ربي وما بسم الله الرحمن الرحيم قال ألم أكل لك إنك لن تستطيع ما صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية نصف أما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه، قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا، قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما فأردنا أن يبدل أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرًا Sadaqallahul Azim. Ia menjawab, Bukankah aku telah katakan kepadamu, Bahawa engkau tidak sekali-kali akan dapat bersabar bersamaku. Nabi Musa berkata, Jika aku bertanya kepadamu tentang sebarang perkara sesudah ini, Maka janganlah engkau jadikan daku sahabatmu lagi. Sesungguhnya engkau telah cukup mendapat alasan-alasan berbuat demikian disebabkan pertanyaan-pertanyaan dan bantahanku. Kemudian keduanya berjalan lagi. Sehingga apabila mereka sampai kepada penduduk sebuah bandar, mereka meminta makan kepada orang-orang di situ. Lalu orang-orang itu enggan menjamu mereka. Kemudian mereka dapati di situ sebuah tembok yang hendak runtuh. Lalu ia membinanya. Nabi Musa berkata, jika engkau mahu, tentulah engkau berhak mengambil upah mengenainya. Ia menjawab, inilah masanya perpisahan antara ku denganmu. Aku akan terangkan kepadamu maksud kejadian-kejadian yang dimuskilkan. Yang kau tidak dapat bersabar mengenainya. Adapun perahu itu adalah ia dipunyai oleh orang-orang miskin yang bekerja di laut. Oleh itu aku bocorkan dengan tujuan hendak mencacatkannya. Kerana di belakang mereka nanti ada seorang raja yang merampas tiap-tiap sebuah perahu yang tidak cacat. Adapun pemuda itu, kedua ibu bapanya adalah orang-orang yang beriman. Maka kami bimbang bahawa ia akan mendesak mereka melakukan perbuatan yang zalim dan kufur. Oleh itu kami ingin dan berharap supaya Tuhan mereka gantikan bagi mereka anak yang lebih baik daripadanya tentang kebersihan jiwa dan lebih mesra kasih sayangnya. Adapun tembok itu pula adalah ia dipunyai oleh dua orang anak yatim di bandar itu dan di bawahnya ada harta terpendam kepunyaan mereka dan bapa mereka pula adalah orang yang soleh maka tuhanmu menghendaki supaya mereka cukup umur dan dapat mengeluarkan harta mereka yang terpendam itu sebagai satu rahmat dari tuhanku kepada mereka dan ingatlah Aku tidak melakukannya menurut fikiranku sendiri. Demikian penjelasan tentang maksud dan tujuan perkara-perkara yang engkau tidak dapat bersabar mengenai ini. Ayat yang kita bacakan merupakan tatimah penyempurna kepada kisah Musa AS bersama dengan Khadir AS. Itu bermula daripada ayat 75 sehinggalah ayat 82. Pada juzuk yang ke-16. Pada awal juzuk ke-16. Dan surah yang ke-18. Bila mana Allah berfirman melalui kata-kata Nabi Allah Khadir AS. Sewaktu Nabi Allah Musa mengingkari dan menegur perbuatan Khadir membunuh seorang kanak-kanak yang dijumpainya di tepi pantai yang sedang bermain dengan kawan-kawannya Lalu Nabi Allah Khadir AS berkata, Bukankah qala alam akul laka, bukankah telah aku beritahu kepada kamu, innaka sesungguhnya kamu wahai Musa. Lan tastati amak ya sabra, kamu tidak mampu bersabar, ia yani mengikut syarat aku. Lalu kata Nabi Allah Musa, qala kata Musa, in sa'altuka, andai kata aku bertanya lagi kepadamu, an syai'in, apapun, ini kalau aku bunyi lagi mulu, Tentang apa sekalipun. Ba'daha selepas tiap kejadian kamu lakukan. Fala tu sahib ni. Maka tidak perlu lagi engkau mendampingi aku. Boleh pecah aku. Boleh hentikan syarat ini. Aku terima. Qad balak tamil ladun ni uzra. Sebab kamu punya alasan yang kuat. Ini menunjukkan bila kita dah jelaskan semalam. Nabi Allah Khadir AS al memberi syarat kepada Musa syaratnya ialah tidak bertanya apa pun yang dilakukan sehingga dia beritahu dan bila mana Nabi Allah Musa sanggup maka perjalanan pun bermula bermula dengan dia merosakkan bot yang ditumpangi secara percuma lalu Nabi Allah Musa lupa akan syarat lalu berkata kenapa rosakkan bot yang kita dapat naikinya secara percuma bukankah ke ini kezaliman Sehingga Nabi Allah Khadir Alaihi ingatkan kepada Nabi Allah Musa. Bukankah aku dah berkata jangan tanya? Maka kata Nabi Musa, jangan hukum aku sebab aku terlupa. Maka pada kejadian kedua yang kita bacakan pada malam ini, bila Nabi Allah Khadir membunuh kanak-kanak yang dijumpai di tepi pantai. Riwayat bagaimana baginda membunuhnya, dia mengatakan dihantuk kepalanya, ada dikatakan dihentak dengan batu atau besi. Adik dikatakan ditarik kepalanya. Dipatahkan lehernya. Ditarik kepalanya sampai mati. Maka Nabi Allah Musa melihat ini perkara mungkar. Kalau rosak harta, dia anggap sebagai perkara yang terlarang. Apa lagi rosak nyawa. Kerana makasih ataupun menjaga nyawa itu lebih utama. Kerana itu, kerana itu walaupun Nabi Allah Musa ingat. Tapi kan dia melihat kemungkaran yang besar. Maka dia pun meng bertanya kepada Khadir kenapa buat. Kenapa melakukan perkara muka. Lalu kata Nabi Allah Khadir AS. Bukankah aku telah beritahu kamu tak mampu sabar. Maka kata Musa kalau selepas ini. Aku masih menyanggah. Maka kamu punya alasan yang kuat untuk memisahkan ataupun untuk kita berpisah. Lalu kata Allah. Fantalaqa kedua-duanya mula meneruskan perjalanan. Hatta iza ataya sehingga kedua-duanya mendatangi ahla karyah, penduduk sebuah negeri. Kebanyakan ulama mufassirin menyatakan penduduk negeri ini ialah penduduk Antakya. Iaitu satu perkampungan di Turki yang terkenal dengan kedekut. Di mana kedua-dua Nabi ini istat'ama ahlaha. Kalau kita baca terus ahla karyati ini istat'ama dengan nungwiqayah kerana bertemunya tanwin dengan huruf mati maka akan ada nun wiqayah nun penyelamat dia panggil maka tanwin tidak disebut dua-dua melainkan satu ahla qaryati mistat'ama dengan nun ini panggil nun wiqayah dan nabi Allah Musa dan Khidir minta makan istat'ama makna minta makan ahlaha penduduk negeri di sini bagi menunjukkan mana-mana negeri mana-mana kampung wajib memberi makan kepada orang kelaparan atau pada musafir atau orang asing. Wajib. Ini dipanggil hakul Hak tetamu. Kerana itu Nabi minta. Kerana pada Nabi tidak akan buat satu benda yang makro sia-sia. Secara umum meminta itu hukumnya makro. Tapi kadang-kala bertukar menjadi wajib. Yang memberi kepada orang meminta juga berubah-ubah hukumnya. Kadang-kadang memberi kepada orang yang meminta itu wajib. Kadang-kadang sunat. Kadang-kadang harus, kadang-kadang makruh, kadang-kadang haram. Bila wajib kita memberi kepada orang yang kelaparan. Kepada orang asing, dia tak ada saudara, dia tak ada sesiapa. Maka dia memerlukan makanan untuk dia hidup. Kalau tidak, dia akan mengalami masyarakat atau mungkin kematian. Maka sebagaimana wajib minta untuk selamatkan nyawa. Demikian juga wajib memberi untuk menyelamatkannya Dan bila pemberian itu sunat Bila mana kita merasakan ada orang lain boleh tolong selain daripada kita Maka sunat kita beri untuk rebuk kebaikan Bila pemberian itu menjadi harus Bila mana kita mengetahui kalau kita tak beri dia tak akan ada masyarakat apa, -apa. Seperti memberi lebihan Dia dah makan kita nak beri lebihan lagi nak beri buah Nak beri sekian makin harus ada pemberian yang bersifat makro. Bila kita beri kepada orang mampu bekerja. Dia mampu bekerja, dia mampu berusaha sendiri lalu kita beri pada dia. Sehingga mewujudkan golongan pemalas. Maka ini dimakruhkan. Dan ada pemberian hukumnya haram bila dia ingin melakukan maksiat. Dengan setiap pemberian. Yang kita nak beri tu dia nak buat maksiat duit kita. Tu. Atau makanan kita dia nak buat maksiat. Dia nak kuat tubuh badan untuk mencuri. Maka kita tak dibenarkan. Tapi di sini nak cerita tentang bagaimana Nabi Allah Musa dan Nabi Allah Khidir kedua dua meminta pada penduduk kampung. Kerana Nabi-Nabi Ali Musa SAW mereka tak mungkin mudah-mudah mudah minta dua orang. Tetapi untuk menerangkan pada penduduk negeri itu yang kedekut, hak tetamu, hak musafir, hak orang yang terputus bekalan, hak orang asing yang datang. Sebab mereka tak ada saudara lain. Mereka tak ada saudara. Istat'ama ahlaha meminta makan daripada penduduk negeri ini. Fa'abau. Tapi mereka enggan. Maka ini maksiat. Keengganan, menolong, membantu, memberi makan, adalah hukuman, hukumnya berdosa. Fa'abau an yudayifuhuma. Mereka enggan untuk menjadikan keduanya sebagai tetamu. Fawajada fiha jidaran. Kedua-dua Nabi ini mendapati di kampung itu jidaran ada satu bangunan. Jidaran di sini bangunan. Yuridu an yang qadda yang ingin terhempas jatuh. Fa'aqamah. Maka didirikan kembali. Dan hadis yang saya diceritakan bagaimana Nabi Allah Khadir AS menyapu dengan tangannya dan kembali bangunan itu menjadi tegak. Kata Nabi SAW bahawa annahu masahahu biyadihi fa'idha huwa Nabi Allah Khadir dia tengok bangunan nak jatuh dia pun sapu dengan tangannya. Gosok Maka bangunan itu tegak sebagai satu bentuk kita katakan karamah ataupun mu'jizat. Nabi Allah khidir alaihi salam. Kemudian Nabi Allah Musa bila melihat kebaikan ataupun melihat perbuatan layak dapat upah. Maka Musa berkata, Kalau kamu nak kita patut minta upah daripada penduduk negeri tadi. Kita minta makanan dia tak bagi, baik kita minta upah. Dalam satu hadis yang sahih dia ceritakan, sekumpulan sahabat bermusafir lalu mereka bermalam di salah satu perkampungan di Yaman. Dan ketika itu mereka lapar. Lalu mereka mendatangi satu penduduk ataupun satu kampung untuk meminta makanan. Tapi penduduk tadi enggan beri. Tak nak bagi. Lalu mereka tidur sahabat-sahabat tadi tidur dalam kelaparan. Tapi mereka berdoa Moga Allah berikan rezeki. Tiba-tiba ketua kampung tu kena digigit oleh kala jengki. Jengki gigit dia. Sehingga dihampir hampir mati. Lalu kata mereka, barangkali kelompok yang berkemah di luar ada tobi, doktor. Lalu mereka datang bertanya apakah ada yang pandai berubat. Salah seorang sahabat kata boleh. Tapi dengan syarat. Sebab kamu kuduk. sangat. Syaratnya kalau aku ubat nak 30 ekor kambing. Dia minta mean dengan harga mahal. Sebab itu muamalah dengan orang kedekut. Orang yang tak reti nak pemurah dengan orang, maka kalau dia kedekut, kita bila muamalah dia, kita berkira sikit. Biar dia bayar lebih sikit. Maka mereka bersetuju. Lalu orang ni pun menjampi dengan menggunakan surat al-fatihah. Dia baca fatihah dan dihembuskannya. Sehinggalah orang penduduk ketua kampung tadi sembuh. Lalu dia bawa pulang 30 ekor kambing daripada sahabat mula bersisih pandangan. Mana boleh guna ayat Quran untuk dapat kambing. Yang dia kata tak boleh ni. Yang dia kata boleh. Dan mereka kata kita tanya Rasulullah. Boleh tak? Boleh tak ambil upah baca Quran? Baca Quran untuk merawat. Lalu mereka mendatangi Nabi SAW. Nabi berkata, Wa ma adraka anha ruqyah. Macam mana kamu tahu ayat tu boleh jampi? Aku nak sikit kata Rasulullah, aku nak sikit. Maknanya keharusan. Di sini nak tunjuk mu'amalah dengan orang kedekut. Maka Musa kata, dah pun duduk kampung ni kedekut sangat, kita minta upah. Sebab kita baiki bangunan ni. Ia ya, hampir runtuh. Maka Nabi Allah Khidir AS, bila mendengar sekali lagi cadangan dan bantahan Nabi Musa. Kerana tugas Nabi Allah Musa cuma mengiakan perbuatan Khidir dan mendengar penjelasannya. Tanpa membantah, jauh sekali mencadangkan kerana Nabi Allah Khidir buat sesuatu berdasarkan perintah Allah. Lalu kata Nabi Allah Khidir alaihi salam atau Khadir alaihi salam, qala hadha dia berkata inilah perpisahan antara ku dan antaramu. Saunabiku bi ta'wil ma lam tastati alaihi sabra. Aku akan ceritakan menjelaskan kejadian yang kau tak mampu sabar. Yang kau tak mampu sabar. Untuk menunjukkan bahawa macam kita sebut semalam Seorang tidak mempunyai sesuatu ilmu Dia tak mampu sabar Sehingga dia ada satu ilmu dia boleh sabar Dan Khidr dah beritahu Saya ada ilmu yang awak tak tahu Dan awak ada ilmu saya tak tahu Sebagai teguran Supaya mengembalikan seluruh ilmu itu kepada Allah Yang alim Yang pandai itu Allah SWT Kerana bila manusia Mendakwa dia pandai Berarti seolah-olah dia nak kata dia tahu belaka Wala kita cuma tahu sebahagian hidup ini. Sebahagian. Hari ini kalau kita mengaji sampai PhD, sampai profesor, sekalipun kita cuma tahu sebahagian ini. Yang kita berkongsi banyak. Daripada setitik ilmu yang Allah berikan pada seluruh makhluk untuk berkongsi. Setitik. Sebagaimana dalam perjalanan tadi ketika mana mereka menaiki perahu, datang burung bertenggek di hadapan mereka lalu meminum airnya lalu kata Khadir AS Wahai Musa ilmuku dan ilmumu dan ilmu seluruh manusia dibandingkan dengan ilmu Allah apa yang diminum oleh burung tadi yang yang penuh tadi itu ilmu Allah lautan tadi ilmu Allah yang diminum oleh burung tadi itu ilmu aku campur ilmu kamu dan ilmu seluruh manusia untuk mengisafkan Nabi Allah Musa supaya setiap kali ataupun supaya mengembalikan suatu ilmu kepada Allah Bukan kita katakan dan semua kehidupan kita. Bila, bila mana kita mula rasa hebat, kembalikan kepada Allah. Sebenarnya kalau kita rasa hebat, kita hebat pada benda yang sedikit daripada yang sedikit. Kalau kita rasa gagah, boleh angkat beban 100 kilo. Sebenarnya kita angkat sikit daripada kita cuma ada sedikit kekuatan. Kalau kita kata kita kaya, kita cuma ada sedikit kekayaan daripada segala kekayaan Allah. Maka tidak patut kita melupakan kekayaan mega kepunyaan Allah. Tak patut. Manusia dia ajar dan apa pun nikmat jangan lupa Allah. Maka itulah syukur, iktiraf eh, dan hati sebutan pada mulut ia semua datang dari Allah. Sebab itu Nabi Allah Sulaiman belajar benda ni. Nabi Allah Sulaiman melihat keajaiban, kehebatan empayanya dan kehebatan ataupun dia melihat semut yang boleh berkata-kata sehingga dia boleh mendengar Hatta memahaminya. Kata dengar semut bercakap. Itu satu mukjizat dah. Mana ada orang nak dengar suara semut. Nabi Allah Sulaiman bukan sekadar dengar. Faham pula. Faham. Tapi apa kata Nabi Allah Sulaiman waktu dia mendapat segala kelebihan? Dia kata, Hadha min fadri rabbi. Ini adalah kunia Allah. Pada aku. ashkuru am am'akfu. Untuk Allah uji aku, apakah aku syukur atau kufur. Allah SWT faham. Okay, supaya kita belajar daripada kisah para Nabi. Apa pun yang kita rasa hebat, kembalikan pada Allah cepat-cepat. Supaya kita tak diambil. Kerana itu bukan hak kita. Kalau kita kata kita paling handsome, kita paling kaya, kita paling kuat, kita paling alim, maka Allah pun ambil balik. Akhirnya kita lebih bodoh daripada orang yang bodoh. Kita lebih huduh daripada orang yang huduh. Kita lebih miskin daripada orang miskin. Kenapa? Kerana Allah ambil balik. Maka Allah tutup sekali pintu untuk kita dapat balik. Supaya kita sedar kelemahan kita. Lalu kata Khadir AS, aku beritahu. Ammas Safinah ada kisah perahu. Yang aku ambil kapur, aku pecahkan satu dua keping Fakar anak lima sakin, dia milik orang miskin. Sebagai ulama tafsir menyatakan, di mana perahu ini daripada harta anak-anak yatim. Di mana penjaga anak yatim macam mana dia nak buat investment pada harta anak yatim maka dia membeli perahu. Dengan perahu tadi dia mengambil upah untuk menumpang orang menyeberang. Dan dia mendapat upah tadi. Untuk dikumpulkan supaya harta anak yatim itu tak habis. Maka kapal tadi atau perahu tadi adalah milik orang-orang miskin. Semua miskin. Yang menguruskannya juga miskin. Nak pemilik sebenar duit modal daripada orang miskin anak yatim ya'maluna fil bahr mereka menjadikan ia pendapatan di laut tiang tumpang-tumpang orang bukan sekadar tumpang tapi memang itu income dia tapi dia bagi percuma kepada Musa dan Khadijah alisa tapi memang dia kerja di laut menumpang penumpang untuk menyeberang fa'aradtu <tuh> maka aku ingin an a'ibaha untuk mencacatkannya aku sengaja cacatkan biar nampak tak lawak. Wa kana kerana di negeri ini di negeri ini malikun ada seorang raja. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba suka kepada perahu perahu orang dan dirampasnya tanpa bayaran rampasan. Dirampas. Nak cerita ada kerja raja-raja rampas harta rakyat. Walah rakyat dah marahin dah miskin. Dia tak peduli ni orang miskin kerana etim. Tapi kerana dia ada kuasa dia merampas. Maka cara menangani golongan perampas cacatkan benda tu. Karena perangai perampas-perampas ni dia akan cari yang lawa-lawa. Itu bini-bini kita bukan lawa ambil arang conteng muka. Saya ingat dulu nenek saya cerita bila Jepun masuk ke tanah Melayu dia cari perempuan comel-comel. Maka dia punya mak suruh masuk kandang lembu biar bau lembu. Kemudian ambil arang hitamkan muka biar nampak uduh jadi golongan perampas nampak udur dia tak nak. Maka dia tak ambil lah anak-anak dara. Yang tunjuk lawa habis. Ini cerita betul yang nenek saya cerita. Dan inilah kisah sebenarnya raja yang jenis perampas yang gunakan kuasa di Mesir cari yang lawa-lawa. Yang kisah di Mesir yang rampas Nabi, isteri Nabi Allah Ibrahim sebab isteri Nabi Allah Ibrahim Sarah tu lawa. Maka dia rampas ni. Lah. Kalau dia tahu Sarah ini ada suami, dibunuh suami. Kalau dia tahu dia cuma adik-beradik, -adik, cuma rampas Sebab itu waktu Ibrahim ditanya siapa Maka Ibrahim kata, ini saudara seagama, Saudaraku Maka disangka oleh pengawal raja, ia adik-beradik Yang dimaksudkan oleh Ibrahim Saudara seagama Kalau Ibrahim kata, ini istriku, dia dibunuh Ibrahim takut ke? Tak, ini salah satu Ikhtiar Apakah Ibrahim tak takut Allah? Cakaplah betul, tak, ini Ikhtiar, dia benarkan Sebagaimana Rasulullah bersembunyi di Gua Hira, di Gua Thur. Nabi takut mati, Nabi tak takut mati. Sebab Nabi memang konfung syurga. Tapi ini ikhtiar untuk diajar kepada kita. Sebagaimana Musa buat bekalan untuk musafir. Tak yakin ke Allah turunkan rezeki? Yakin. Bukan Musa ni turun hidangan dari langit. Tapi ini ikhtiar yang Allah perintah. Ikhtiar itu bukan tanda kita takut ke kita itu. Tanda kita menurut perintah Allah. Sebab yang menyuruh kita buat ikhtiar ni Allah. Bila Allah kata wala tulku bi aidikum ila tahlukah, jangan kamu campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Ikhtiar. Sebab itu Rasulullah perang pakai baju besi. Ikhtiar. Nabi tak takut mati. Tapi yang suruh mencari ikhtiar ini Allah. Sebab itu orang yang ikhtiar, dia benar-benar beradab dengan Allah. Yang tak ikhtiar, biarlah mati-matilah. Ini tak beradab dengan Allah. Maka dia menanggung akibat percakapan dia. Maka kisah raja yang suka merampas tanpa mempedulikan hak anak yatim ke apa dan sebagainya maka lihat bagaimana Khadir AS menyelamatkan keadaan. Maka ia beri solusi pada kita. Solusi. Dia kalau tanah kita tak nak pegang ambil, ah, buang sampah tu. Lah. Dia nampak tanah buang sampah. Jangan buat lawa-lawa, comel-comel, dia ambil lah. Raja Kajian Zalik. Ini cerita zaman dulu lah. Mudah-mudahan zaman sekarang tak ada. Ibila bila berhadapan dengan perampas begitu cara dia. Wa amal gulam ada pun kanak-kanak yang dibunuh. Fakana abawahu mu'minain. Dua ayahnya beriman. Yang ibu dan ayah dia. Fakashina maka kami khashina. Kami, kami bimbangkan an yurhiqahuma bila anak ini membesar akan mengheret kedua ibu bapanya tuyanan menjadi orang jahat wa dan kafir. Kesannya ialah suami isteri ni dia cuma ada anak ni seorang. Tuan, tuan dapat bayangkan orang kalau ada anak seorang, sayang dia lain macam sikit. Memang kalau nak apa boleh berlaku. Maka masalahnya budak ni mengajak ibu ayahnya untuk keluar dari Islam. Murtad. Kalau sekiranya budak ini besar, nescaya dia akan murtadkan. Memang budak ini kecintaan kepada kedua ibu bapanya masih kecil. Tetapi adalah kemusnahan mereka waktu besar. Kita tak payah kita cerita yang ni. Kita, kadang kita cerita dalam kehidupan kita. Anak-anak yang kita sayang waktu kecil. Sebahagian mereka. Ada yang bercita-cita, Yang bercerita-cerita kalau budak ni mati dulu. Sebab dia mula buat jahat. Dia mula memalukan kita. Itu memalukan kita sementara yang memurtakkan mak ayah dia. Bahkan kita semua orang dalam bicara hati kecilnya bila budak-budak anak-anaknya teruk dia kata kalau lah masa kecil matikan senang. Atau kalau dia tak lahir kat dunia kan mudah. Maka inilah dia Nabi Allah Khadir dia beritahu oleh Allah budak ini bila besar dia akan kufur maka bunuh dia. Lalu kata Nabi Allah Khadir Fa'aradna dan kami ingin ayub dilahuma semoga ditukar diubah <coughs> rabbuhuma tuhan mereka khairan min lebih baik daripada anak yang dibunuh zakatan bersih hati akidah dia wa lebih penyayang lebih penyayang sebab itu cerita ini atau kisah ini tidak lagi kita katakan dipanjangkan artinya pembunuhan tu kematian budak tu tak dicari siapa pembunuh dia sebab mereka sudah diganti dengan anak yang lebih baik. Anak lebih bagus. Kita tuan-tuan kalau hilang satu barang. Lalu kita dapat ganti yang lebih baik. Barang hilang tu kita dah tak cari. Sebab kita dah dapat ganti yang lebih baik. Tak akan ada orang cari. Kalau cari jumpa pun tak nak. Maka demikian diberikan anak yang lebih baik. Kemudian kata Allah. Melalui lidah Nabi Allah Khadiru alaihissalam. Wa amal jidar. Ada pembangunan. Fakana li gulamain Dia adalah milik dua anak yatim. Fil Madinah di bandar ini, bandar yang orang kedekut ni. Wa kana tahtahu di bawah bangunan ini kanzun lahumah. Harta yang menjadi milik kedua-dua mereka. Wa kana Abu Huma kerana ayah mereka dahulu salihan orang soleh. Kebanyakan para ulama tafsir ketika mana menceritakan anak yatim, yang kematian ayahnya ini. Yang dijaga oleh penjaganya. Dua anak kecil yang yatim di perkampungan Antakya. Di mana ayahnya ini merupakan keturunan yang ketujuh daripada zuriat yang soleh. Kali sana disebut tentang bila mana seorang itu baik, seorang itu soleh, maka akan dipelihara keturunannya sampai tujuh. Walaupun tidak ada hadis sahih tentang itu tapi disebut dalam satu. Asal tentang kemuliaan orang-orang soleh Di antara keberkatan orang-orang soleh Maka Allah Ta'ala pelihara keturunannya Sebagaimana kata Ja'far bin Muhammad Seorang tabi'in yang masyur Dia kata apa? Bahawa seorang yang soleh itu وَقَلْ anna أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى يَحْفَظُ الصَّالِحَ فِي سَبْعَةٍ مِنْ ذُرِّيَّتِهِ وَعَلَى هَذَا يَدُلُّ قَوْلُهُ تَعَالَى Inna waliyya Allahu alladhi nazzal kitab wa huwa yatawalla salihi. Kata Ja'far ja bin Muhammad. Dia kata apa seorang tabi yang masyhur diriwayatkan bahawa Allah Taala akan memelihara orang soleh tujuh keturunannya. Kalau orang tu baik dijaga tujuh keturunannya. Berdasarkan firman Allah, inna waliyya Allah sesungguhnya pembantu dan penolongku ialah Allah yang menurunkan kitab wa huwa yatawalla salihi dan dia yang akan pelihara orang-orang salih. Diriwayatkan bila mana Umar bin Abdul Aziz nak wafat. Lalu datang pembantu-pembantu kawan-kawan saudara mala lalu berkata, "Ya Amirul Mukminin, kalau kamu tinggalkan harta untuk anak-anak kamu. Kami boleh arahkan dikeluarkan sebahagian baitul mal, kamu arahkan dikeluarkan sebahagian peruntukan baitul mal untuk anak kamu. Sebab memang ada peruntukan untuk anak khalifah." Di khalifah ni kalau dia mati, dia boleh beri peruntukan tertentu pada anak-anak. Dan itu menjadi amalan biasa. Maka macam kita lah, kita ni mana-mana yang berkuasa, mereka ada allowance, allowance anak-anak. Lahir je anak orang tertentu, dah dapat allowance dia. Memang ada peruntukan. Maka demikian juga anak Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lalu Umar bin Abdul kata jangan. Kenapa? Kalau sekiranya mereka ini soleh, Allah jaga mereka. Sebab Allah berfirman, Allah yatawallas wa huwa yatawallas salihin. Allah jaga orang salih. Tapi kalau dia jahat, aku tak akan bersebahat dengan harta aku. Sebab tu tak payah tinggal harta. Tia Umar bin Abdul Aziz juga faham bila mana orang salih, Allah Ta'ala pelihara zuriatnya. tuan sekarang kita, secara umum, siap kita cenderung untuk menjaga zuriat keturunan. Kita sayang tak anak sayang. Sebab apa? Anak itu ialah kita. Membuktikan kewujudan kita membuktikan kekekalan ke, ke kekalan keturunan kita. Kemudian kita sayang cucu kita. Tak ada orang pun dari cucu mereka ni sayang. Persis bagaimana dia sayang anak dia. Dan demikian kalau Allah panjang kaum umur dia, dia akan sayang cicit dia. Dan begitulah dia sayang pada keturunan dia. Dalam doa orang beriman, Ya Allah ajar dalam al furqan, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurata ayun. Tuhan kami jadikan isteri kami, isteri-isteri kami dan zuriat keturunan kami. Ayat tadi tak sebut anak-anak, zuriat. Kerana kita bukan sekadar nak anak, kita nak cucu, cicit, zuriat. Sebagaimana kita akan rasa terganggu kalau kita tak ada anak. Demikian juga kita terganggu kalau anak kita tak ada anak. Dan demikian juga kita terganggu kalau cucu kita tak beranak. Maknanya kita nak semua keturunan kita subuh ada anak. Berpanjangan. Allah janji kalau orang tu soleh. Kalau kebiasaan kita bagaimana kita jaga anak-anak kita dengan duit lah. Maka duit tadi kita simpan untuk anak kita. Aset. Bahkan secara pusaka pun memang dapatkan anak kita. Yang kedua lepas anak dapat ke cucu kita. Secara tertib. Bila anak tak ada maka pas ke cucu. Kerana dia keturunan kita yang disebut sebagai furuk. Far'un. Cabang kepada kita. Maka Allah ajar apa yang lebih baik. Kita kalau lagi anak-anak kita, jagalah dengan amal soleh. Sebenarnya, bila mana kita beramal soleh, tak kira amal soleh ni cara apa. Baik dengan solat, dengan puasa, dengan sedekah, dengan segala jalan-jalan ketaatan. Apa yang kita lakukan sebenarnya menjaga keturunan kita. Allah jaga keturunan. Lagi soleh kita, lagi Allah jaga. Sebab itu, Nabi-Nabi, keturunan mereka terus ada. Hatta keturunan Nabi Muhammad SAW sampai hari kiamat. Sehingga bila Rasulullah cerita tentang Mahdi... Ia bercerita tentang keturunan Rasulullah. Untuk menunjukkan bagaimana keberkatan seorang yang soleh. Jadi kalau kita nak keturunan kita terjaga. Paling kurang tujuh keturunan. Paling kurang dengan melakukan amal soleh. Arti kebaikan kita adalah pelaburan untuk kita dapat zuriat yang baik. Saya katakan kita bukan sekadar nak anak. Saya bukan nak anak je. Saya nak cucu. Saya nak cicit. Saya nak organisbuahkan. Ini keturunan saya. Sampai berapa pun keturunan. Bahkan kita mungkin minta ditangguhkan usia untuk melihat keturunan kita. Sebagaimana Nabi Adam juga melihat keturunannya sampai hari kiamat. Nabi Adam AS waktu Rasulullah SAW jumpa dalam peristiwa Mi'raj ke langit. Melihat Nabi Adam. Yang bersandar di satu tiang dan melihat setiap kebaikan cucu cici'nya. Di sebelah kanan dipandang digembira, di sebelah kiri dipandang dia berduka Di sebelah kanan ialah kebaikan-kebaikan anak cucu'nya. Bahkan ketika mana Allah Ta'ala menciptakan Adam, Allah menzahirkan seluruh keturunan dia. Maka dia melihat seluruh zuriat-zuriat dia. Sehingga dia melihat satu zuriat yang menawang hatinya. Ini siapa? Lalu kata malaikat, ini ialah Dawud. Salah seorang daripada keturunanmu. Berapa umurnya? 60. Kenapa pendek sangat? Beri dia panjang. Tak boleh. Melainkan kalau kamu beri usia kamu. Kata Adam, kau beri usia aku. Maka ditambah usia Nabi Adam sebanyak 40 tahun. Supaya Nabi Allah Daud AS berumur 100 tahun bila wafat. Walau antara Adam dengan Daud itu ribuan tahun. Tapi telah ditunjukkan zuriat. Untuk tunjuk kita manusia bangga dengan keturunan. Sebagaimana Adam juga berbangga dengan kita sebagai keturunan. Maka sebab itu untuk jaga zuriat keturunan kita, maka hendaklah kita jaga dengan amal soleh. Dengan kita tahajud, dengan kita baca Quran, dengan kita menjaga silaturahim sebenarnya kita jaga zuriat keturunan kita. Lalu kata Khadijah alaihissalam, budak ni ayahnya soleh. Maka Allah Subhanahu wa taala hendak menjadikan kedua anak yatim ini ya bluga ashuddahuma sampai umur balik. Wa yastakhrija sehingga mereka mampu keluarkan harta yang tersorok tersimpan di bawah bangunan ini rahmatan min rabbik sebagai rahmat daripada Allah. Jadi aku buat ni bukan fikir orang kampung kedekut tu Tak ada kaitan Nabi Allah Musa melihat Buat bangunan ni Ini keperluan orang kampung ni Sebab kita dah sebut semalam Ia laluan utama orang kampung Maka berhak Tetapi Khidr Haizan kata bukan aku buat kerana dia Kerana anak sol Anak dua anak yatim Yang merupakan keturunan seorang yang soleh Allah perintah aku Supaya jaga orang soleh ini dan keturunan dia Maka kadang-kadang terjaga orang jahat sebab masih ada orang baik di situ. Bukan kerana Allah rahmat orang jahat tu, bukan. Tapi kerana Allah rahmat orang baik yang ada bersama dengan orang jahat. Maka tidak diturunkan azab, tidak diturunkan hukuman. Bukan sebaliknya. Kenapa? Kerana ada orang soleh, orang baik. Walaupun mungkin akan berlaku satu zaman sekalipun ada orang soleh, orang soleh lagi orang, ada waktu tertentu orang soleh tidak boleh menyelamatkan lagi keadaan. Bila Rasulullah menyatakan kamu akan binasa. Lalu kata Aisyah, Ya Rasulullah. Anahliku wa finna salihun. Apakah kita akan binasa sedangkan ramai lagi orang soleh? Nabi kata, ya. Iza kathural khabus. Bila banyak lagi orang jahat. Yang dimaksudkan ialah. Bila orang baik tidak lagi mampu menghalang orang jahat. Atau bila orang baik tidak lagi mau ingin menghalang orang jahat. Maka ketika itulah azab akan kena semua. Tapi selagi mana ada orang soleh. Orang soleh lebih ramai daripada orang jahat. Satu. Yang kedua selagi mana ada orang soleh. Orang soleh menegur perbuatan orang jahat. Maka selagi itu tempat itu diselamatkan oleh Allah. Tapi kalau orang soleh dah sikit. Satu. Yang, yang kedua orang soleh sikit pun tak tegur. Dibiarkan. Maka semua akan binasa. Sebab itu bila Aisyah kata Anahliku liku wa finna salihun. Apakah kita binasa sedangkan ramai orang soleh? Nabi kata, naam. Iza kathural khabus ataupun khabath Bila banyak sangat jahatnya. banyak sangat dosa-dosa dan kemungkaran. Kemudian kata, Qadi AS. Wa ma fa'antuhu an amri. Aku tidak lakukan kerana aku. Ia datang dari Allah. Dalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabrah. Itulah dia penjelasan apa yang kamu tak mampu sabar. Tentang ketika mana Musa Alisan mengingkari. Dia nampak perbuatan tu jahat. Perbuatan tu tak patut. Hampir-hampir menjadikan pandangannya kepada Khidr juga akan terjejas. Maka Khidr Alisan cepat-cepat ingatkan dia. Syarat jangan tanya. Syarat jangan pertikai. Supaya Musa Alisan kena ada seorang murid. Bila mana dia cuma mempertikaikan perbuatan, dia masih selamat. Tapi bila dipertikaikan gurunya, maka dia ada musibah besar. Bila dipertikaikan perbuatan, dia masih selamat. Nabi Allah, Musa AS, dia tak pertika Khadi AS. Eh Khadi, kau ni jahat sungguh. Tak ada. Dia pertikai perbuatan itu. Eh kenapa buat macam ni? Ini muka. Ini tak patut. Tapi dia tidak menomah, mentohmah Khadi AS. Lihat bagaimana Musa jaga proses. Sama juga macam kita. Kita bila tengok orang buat jahat, kita memang akan kritik perbuatannya. Tapi bukan orangnya. Kerana orang boleh jadi dia ada sebab tertentu. Boleh jadi dia orang baik. Boleh jadi dia insaf. Apa tak lagi kalau melibatkan orang-orang soleh? Dia ni orang baik, orang soleh. Lalu kita dengan mudah perasaan keburuk pada dia. Berbanding kita minta penjelasan perbuatan dia. Maka ini adab yang tinggi. Musa AS Sesekali tidak pernah memandang seorang pada Khadijah Alaysah tapi pada perbuatan itu. Dan Khadijah Alaysah dengan dengan mengingatkan Musa akan ku jelaskannya satu persatu. Akhirnya dijelaskan agak-agak macam mana Musa bereaksi sehingga bila mendengar penjelasan tersebut. Dia mengakui bahawa betapa luasnya ilmu. Sebagai ilmu tidak diberitahu kepada Musa tapi diberitahu kepada Khadijah Alaysah. Supaya kita sentiasa merasakan Kalau kita rasa kita ada ilmu Orang lain juga ada ilmu yang Allah beri pada dia Kalau rasa kita rasa kita kuat Orang lain juga ada kekuatan yang Allah beri pada dia Kalau kita rasa kita kaya Orang lain juga kaya yang sebagai Allah beri pada dia eh, Semua manusia diberikan Apa yang diberikan pada orang ni mungkin tak diberikan pada kita Apa yang kita ada mungkin dia tak ada Tapi apa yang dia ada mungkin kita tak ada Supaya kita tahu kita saling lengkap-melengkapi Dan supaya kita tahu bahawa Tawadzak menambahkan ilmu kita Tawadzak menambahkan Kemuliaan kita Maka Lihat bagaimana Nabi Allah Alaihi AS menyebut, yang aku buat ini Perintah Allah Tanpa berkata, tengoklah aku hebat, tidak Ini perintah Allah Sebagaimana Musa diajar untuk mengembalikan ilmu itu Kepada Allah Dia tanya, apakah kamu paling alim? Yang alim itu Allah Supaya semua orang tahu Nabi cuma menyampaikan apa yang datang dari Allah bukan dari dirinya. Bukan pada kepentingannya. Tetapi kepada perintah Allah yang perlu ditaati oleh semua manusia. Baik ini ringkasan cerita bagaimana perjalanan Nabi Allah Musa dan Khadir AS. Walau timbul persoalan apakah Khadir masih hidup. Apakah nama raja yang merampas kapal ataupun perahu tersebut dan siapakah nama orang soleh itu. Itu semua persoalan yang mungkin timbul. Walaupun saya katakan dalam tafsir memang dijawab semua benda itu. Tetapi sebagaimana kita beritahu uslub Al-Quran. Al-Quran nak zahirkan nilai yang paling tinggi. Nasihat yang paling utama. Kekuatan mesej yang sentiasa menjadi pegangan kita. Bukan kekuatan jalan cerita atau kekuatan watak ataupun kehebatan hero-heroin tak ada sebagaimana filem hari ini bila berlangsung satu filem maka dilihat kepada kekuatan jalan cerita sedap seronok bukan ketokohan hero nya lalu dia agong agungkan tetapi al-Quran membawa cerita untuk islah manusia baiki sifat sombong kepada sifat tawaduk baiki sifat keras kepala kepada tunduk dan senantiasa belajar walau terpaksa memakan masa yang panjang Ketika mana mereka yakni Khadir AS berpisah Dengan Musa Lalu Khadir beri satu nasihat kepada Musa Bila Musa AS berkata Wahai Khadir, aw sini Nasihatkan aku Lihat bagaimana tawaduk Nabi Musa Walau kita rasa Nabi Musa lebih alim pada Khadir sebenarnya Bahkan lebih mulia Tapi Musa kata nasihatkan aku Lalu kata Nabi Allah Khadir AS Kun basaman Wala takun tuhakan, Wada'in lija'jata'a wala tamshi fi ghairi hajatin wala ta'ib ala al-khata'ina khatayahum wa bqi ala khati'atika ya imran kata nabi Allah khadi alaihi salam sentiasalah kamu tersenyum jangan kamu ketawa banyakkan senyum daripada banyak ketawa dan tinggalkan perbalahan dain lajaja tinggal berbala berdebat tinggalkan wala tamshi fi ghairi hajah jangan kamu berjalan tanpa sebab berjalan biar ada hajat Jangan pergi sana, pergi sini. Tak ada hajat. Biar ada tujuan. Kerana masa kita pendek untuk kita buang begitu saja. Wala ta'ib. Jangan kamu mencela. Ala khata'in kepada orang yang buat salah dosa-dosa mereka. Kalau kamu tengok orang-orang buat salah, jangan cela mereka. Wabki ala khati'atika. Dan sentiasalah kamu menangis mengenangkan dosa kamu. Wahai anak anak Imran. Dan nama Musa adalah Musa bin Imran. Wahai anak Imran. Dengar sini. Ini nasihat. Dan begitu kesudahan pertemuan dua Nabi yang soleh. Satu pelajaran yang agung. Ya Musa AS tidak terus ingin mendamping Khadir. Kerana masing-masing ada tugas dan ada peranan. Tetapi mereka bertemu dengan perintah Allah. Dan mereka berpisah dengan perintah Allah SWT. Demikianlah cara orang beriman. Apapun kita buat dengan perintah. Apapun yang kita tinggal juga dengan perintah Allah SWT. Wallahumissalam. Assalamualaikum.